ibadahlah kepadaku. Turutlah ajari aku, syariat aku, ajaran nabiku. Inilah jalan yang betul, jalan yang lurus. Kerana ingat molek wahai anak-anak ade, Syaitan sudah pun Memesung ataupun sudah menyesatkan orang sebelum kamu. Betapa banyaknya daripada anak cucu ada zaman-zaman dahulu sebab apa kau kamu tidak fikir Bap لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ ولقد اضل منكم جبلا كثيرا افلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون Ayat lima puluh semila Sapan ni puluh Surah Yasin Alhamdulillah Ayat semua ni Adalah Allah Ta'ala panggil orang-orang kafir, orang munafik, orang yang banyak dosa, orang yang banyak deraka. Hubungi dengan nasib mereka yang wajib kena masuk dengan aku. Allah Ta'ala tanya, Dekah kami janji dah dulu di masa dunia, Hei anak-anak ada, janganlah kamu turut jejak langkah syaitan. Jangan kamu beribadat. Dalam arti katanya, kamu turut hawa nafsu kamu dan turut jejak langkah yang diajak oleh syaitan. Kerana syaitan itu adalah seteru yang nyata bagi kamu. Allah panggil, beribadahlah kepada aku. Turutlah ajari aku, syariat aku ajaran Nabi ku inilah jalan yang betul jalan yang lurus kerana ingat molek wahai anak-anak ade syaitan sudah pun memesung ataupun sudah menyesakkan orang sebelum kamu betapa banyaknya daripada anak cucu ade zaman-zaman dahulu bapakoh kamu tidak fikir Bapak kau kamu tidak guna akal fikiran kamu hei anak ade. Tu hai inilah nilah. yang dijanji kepada kamu supaya kamu masuk kinyo. Masuklah hari ini. Dengan sebab kuku yang ada pada diri kamu, maknanya dengan sebab kamu kafe, kamu dok buat dosa banyak di atas muka dunia, maka hari ini masuklah di dalam neraka sebagai tempat kediaman kamu buat selama-lama. Hei, orang-orang kafir utama sekali. Sebab orang kafir semua ni mereka itu adalah pengikut syaitan. Lepas tu akhir zaman sikit lagi semua orang kafir adalah pengikut dajal. Laknatullah ya alaih. Allah pun ayat sebagai akhir ayat yang saya baca saat ini 25 iaitu nya Allah ayat hubungi dengan katuknya Mulut. Mulut manusia dikuci, dikatuk untuk sama tara. Tapi yang kecek, yang menjadi saksi, apa sahaja yang seseorang manusia itu duduk buat. Iaitu kaki, tangan dia. Dan ayat-ayat lain, iaitu Allah Ta'ala raya ha kulit. Manusia, bila Allah Ta'ala katuk mulut dia, maka kulit dia akan kecek kaki, tangi dan semua anggota akan menjadi saksi di hadapan Allah. So yang tak boleh kecek iaitu mulut. Tuhan katuk. Anilah. Allah raya apa sahaja yang manusia do usaha maka hak tulah akan menjadi saksi dan akan dibalah dengan seadil-adilnya. Ha saya baca saat ni dak. Patu royak dengan syarah rekah tulah. Rek, rekah ayat yang ada di dalam 59-65 Cuba kita tengok dalam pimpinan Ar-Rahman Dan sebaliknya dikatakan pula kepada orang-orang yang kafir Berpisahlah kamu pada hari ini Hai orang-orang yang berdosa Dari bercampur baur dengan orang-orang yang berime Hak mati itu becek dah Cara hidup mereka di dunia Mati, habis Becek lah Kubur masing-masing Tapi Allah tak ada firman iaitu Al-Yaw al, -Yaw. al -Yaw adalah artinya Hari ini, iaitunya hari akhirat Hari mahsyar sikit lagi Allah becek puak-puak dia Orang-orang kafir ni daripada Orang yang beriman. Nah, Duduk suku-suku dalam, dalam pimpinan Ar-Rahman 1503 Perintah ini ditujukan kepada orang-orang kafir semasa mereka berada di padang mahsyar. Sebagaimana yang diterangkan dalam ayat yang ke-10 surah Yunus dan ayat-ayat dalam surah-surah yang lain. Yang Allah becek antara orang kafir dengan orang mukmin, ya gi suku-suku, jalan suku-suku. Hak tetapnya orang kafir kena gi ke neraka. Tak ada kira agama apa sekalipun, Nabi sebut Al-kufru millatun wahidatun Kufu itu adalah soyah ya ugamu Millah ni artinya Cara hidup yang pesan seseorang itu yang pegang dengan sungguh-sungguh Itulah kita panggil saksana Dia panggil millah kalau nak panggil dinun pun tak ada apa tapi ada beza di antara din yang bermakna ugamu dan millatun millatun artinya pegangnya yang dipegang oleh tok nenek tok nenek tok nenek dulu dia panggil millatun ha tu millata abikum ibrahim pegangnya jalan dan cara hidup bapak kamu nabi ibrahim ha tu tu din dengan millah ada beza sikit sebanyak tapi umumnya adalah campur tu cara hidup beragama Nah, sebab tu Islam kita ni adalah cara hidup. Nah, cara hidup untuk nak jadi betul, nak jadi molek. Kita nak kata milah Islam pun boleh, din Islam pun boleh, tak ada ke apa Tapi lebih moleknya kita guna ad-din. Nah, ad-din iaitu cara untuk kita Aman dengan sungguh-sungguh. Di -sungguh. dalam cara hidup kita. Bukan kita berpegang dengan orang tu orang ni kita ambil daripada Allah ambil daripada rasul hak tulah yang paling betul sekali dalam cara hidup kita dan nah, walaupun kita terima katanya kita ni adalah ambil daripada rasul-rasul zaman-zaman zaman-zaman zaman dahulu yang dikatakan millatun ha tu pun tak ada salah ayat yang kena puluh bukankah aku telah memerintahkan kamu wahai anak-anak ada supaya kamu jangan menyembah syaitan Menyembah di sini bukan arti sembah dalam bentuk rokok, sujud, suku, dak Bukan hak tu saja dak Bahkan ibadah kepada syaitan iaitu turut apa yang syaitan gelok hati kita, tarik hati kita, maka kita setuju dengan dia. Itu bermaknanya beribadah kepada syaitan. Semua benar perkara fahsyat dan mungkar, syaitan dia suruh berlaku. Dia berlawan ni dengan hak tu suruh. Tu suruh benda baik. Tapi syaitan suruh benda jahat. Dan ketika tekoh mari duduk di atas muka dunia dulu. Tu hai di dalam Al-Quran ay beberapa ayat. Yaitu apa? Allah bi tu ba'dukum li ba'din adu. Turunlah kamu ke dunia. Kamu menjadi seteru ke atas yang lain bermaknanya tuhan kepada Ade hawa dan syaitan mung ni dua pihak menjadi seteru lepas tu pesan kepada anak-anak Ade hei anak Ade hey, anak -anak semua mu ingat molek syaitan adalah seteru kamu tua cakap beneng atas muka dunia dalam cara hidup kamu tapi banyaknya manusia kena Tipu oleh syaitan. Masya Allah. Itulah yang Allah Ta'ala rakyat katanya. Innahu lakum aduwum mubin. Sesungguhnya ia terhadap kamu adalah musuh yang nyata. Aduwun artinya seteru. Nah, musuh. Sebab tu kita kena anggap syaitan itu sebagai seteru kita. Inna syaitana lakum aduwun hu aduwa. Sesungguhnya syaitan adalah bagi kamu seteru yang nyata. Hendaklah kamu anggap Tong tu wa syaitan tu adalah seteru kamu yang nyata juga. Ha nah, gitulah. Wa <tuh> ani'buduni dan aku perintahkan ni Allah royak kepada semua tiap-tiap orang. Hendaklah kamu menyembahku. Inilah jalan yang lurus. Dalam arti katanya kita beribadat kepada Allah, kita junjung perintah Allah dan kita amal dengan perintah Allah dan termasuknya ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu lagi. Wa laqad adhallamikum jibillan kathira. Dan sesungguhnya syaitan itu telah menyesatkan golongan yang ramai di antara kamu. Maknanya ramanya sejak daripada zaman-zaman zaman dahulu sampai ke akhir zaman banyaknya anak-anak ada kena tipu oleh syaitan. Pun dengan hak dot den sekali bagi syaitan iaitu nya dia boleh sesakkan anak-anak ada ni daripada agama Allah sehingga jadi kafir. Cuba kita yon Adit. tu. Cuba kita gambar katanya Nabi ada dengan Hawa duduk dua orang. Nah, tu pun besar kepada dia sejak daripada belum pada tu lagi. Ingat molek dia. Syaitan tu seteru Mari, syaitan pun mari duduk atas dunia juga sekali dengan hawa sekali dengan ada bila anak bila ada dengan hawa boleh anak boleh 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 ketika ada tak ada dah nah kita gambar cuba kita gambar katanya ketika ada tak ada anak-anak dia dia tak support dah dengan ada Support dengan kita rum kita dengan rung anak cucu kita dia tak support. kita kadang-kadang kita dengan yuk tu tahu katanya selok belok go tu go ni kita rayak kepada anak kita, anak kita rayak kepada cucu kita, dia tak suka dah. Dia tak suka dah. Sebab itulah, syaitan dia mari tipu manusia yang mula-mula sekali, iaitu pembunuhnya di antara anak ada nama Qabil dengan Habil. Bukan? Okay. Ha, tu. Bunuh. Itulah mula-mula sekali, fahsyat yang berlaku di atas muka dunia, dengan sebabnya hasad deki. Hasad dan deki tak puas hati terhadap pihak yang lain menyebabkan mula-mula pengan syaitan buat terhadap anak ada selepas daripada dia boleh dia boleh jaya dia berjaya boleh waktu baik ada daripada syurga maka dia janji dengan Allah aku akan tipu akan menyeleweng akan goda akan gotu akan goni semua anak ada yang dia janji ini adalah syaitan yang kita percaya katanya dia ada dia nampak kita tapi kita tak nampak dia lepas tu anak, orang ni ada berlaku ni adanya korin korin tu ada dalam tubuh kita anak, -anak orang yang pasang song sanyan kepada syaitan syaitan duduk luar korin duduk alik dalai ni sebab tu kita kena yakin bahawa dalam tubuh kita tiap-tiap orang adanya supaya dengan kelong Rab สัญญาณ share tu dia panggil qarin qarin inilah yang Allah Taala akan kecek sikit lagi dengan dia wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid bertakallah qarinyo ketika siapa di akhirat sikit lagi ni tiap-tiap orang ni qarin hok dok ada di dalam tubuh kita tak nampak dia tapi dialah dok dia wujud jadi kita jahat kita karuk kita dok tutur hawa nafsu kita apatah lagi Korin kita hak pasang gagah. Diri kita roh kita akal fikiran kita lemah. Malah baca Quran, malah semaya, malah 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 malah. Benda hak baik malah berlaku Tapi benda hak jahat rajin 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 buat we jadi qarin ya khamsa khamsa kong ngamuk. Hak duduk dalam tubuh kita. Itulah Allah Taala royak katanya banyaknya syaitan pada zaman-zaman dulu bukan Banyaknya golongi anak-anak ada yang syaitan menyesatkan mereka. Nah, setelah kamu mengetahui akibat mereka, maka tidakkah sepatutnya kamu berfikir dan insaf? Afala ta'qilun? Tu hai tanya. Hei manusia, ingat molek. Bak apa, apa kamu tak guna akal fikiran kamu? Mikir orang-orang yang sudah pun disesatkan oleh syaitan ayat ni puluh tiga yang kamu saksikan sekarang ialah apa neraka jahanam itulah Tuhan katanya Hadihi jahanam inilah neraka jahanam yang kamu selalu diancam memasukkinya maknanya tekah duduk atas dunia orang okay, duk pesan kepada kamu rasul-rasul nabi-nabi dan orang duk beri peringatan ingat molek wey Jangan hidup kufur, jangan hidup wak maksiat, jangan karuk, jangan berdosa. Sikit lagi kena masuk ni Tuhan pun royak kepada orang-orang kafir dan ahli ni aku. Sikit lagi, ni lah ni aku. Hak mung dulu atas dunia, diberi amarah, diberi janji. Suruh takut kepada ni aku. Hari, hari ni duduk depan. Latarawunnal <Ses> jahim. Thumma latarawunnaha aynal yaqin kamu akan melihat neraka nah jahim yang salah satunya nama neraka iaitu nya apa jahannam saqar jahim wail dan sebagainya banyak neraka ni ada tujuh yang Allah Taala royak iaitu nya apa laha sabatu abwab neraka tu adanya tujuh pintu likul libabim minhum juz'un um maqsum tiap-tiap orang okay, aja di ahli neraka Allah Ta'ala sudah pun tanda siap-siap dah. Nama mereka yang akan duduk di dalam niaka, di kulli babin minhum juz'um maksum. Sudah pun ditanda siap-siap dah. Sejak daripada azali lagi, siapa yang akan masuk dia dalam niaka? Maka kita kena minta doa sama, minta jangan masuk di dalam golongan, orang yang Allah Ta'ala tanda kita, kena masuk di dalam api niaka. Inilah Allah rakyat pesan kepada kita, jangan sama sekali kita ada buat main-main dengan aku. kalau kamu tidak taatkan perintah Allah ni orang yang apa kena masuk dalam api neraka islaw hal yauma bima kuntum takfurun rasakanlah bakarnya pada hari ini disebabkan perbuatan kufur yang kamu telah lakukan ni kita berasa nyanyo deh lah. menyanyo kepada orang-orang kafir saya yakin katanya orang kafir dia tak dengar Quran. Eh. Dia tak baca Quran. Eh. Kecuali beberapa orang yang hok baca Quran, eh, hok tu hawi hidayah kepada dia, baca. dia masuk Islam. Dia reti, dia faham serta dengan Allah Taala buka taufik hidayah, dia masuk Islam. Tapi umumnya 99, cuk 99, orang kafir tak reti gapo gapo dia Quran. Eh. Supaya kita, baca. kita nak pergi baca ke gapo kampi dalam agama lain. Kita tak baca. Sebab kita berpegang teguh dengan Islam, kita ngaji ngaji Quran, ngaji sunnah Nabi. Apa faedah kita pergi ngaji agama lain? Kita takut ke apa? Takut geleweng hidup kita ni. Imej kita pun duk gonjang gogek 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 gogek. Kalau dah kita pergi ngaji hak agama lain lagi, kita takut punuh akidah kita. Supa juga dengan orang-orang kafir. Dia pegang dengan agama dia terutamanya orang-orang hak kuat agama di dalam agama masing-masing. Kalau yang ngaji pun, yang ngaji sasana periak tiap. ugamu, yang ngaji sekadar tu ya. Tapi bukan untuk dia berpegang. Kita dalam Islam, Masya Allah. Kita ngaji, kita baca, kita reti, kita takwa kepada Allah. Yakin sasa dengan ayat kera'ah tu, herayat kepada kita. Tapi nyanyonya orang kafir. Siapa nak tulis siapa? Ajarin kera'ah, ajarin Islam kepada orang kafir. Question mark. Tanda tanya, nak katanya siapa nak tulis siapa ajaran Islam kepada orang kafir. Yang yang mengajar kelimah dua dua kelimah syahadah saja tapi kena mengajar merangkumi semua tiap-tiap perkara. -tiap Sebab tu saya show sure dak. Dakwah kita ni selain daripada kita kecek royak siapa ajaran Quran eh, ajaran Islam kepada orang-orang Islam, kita kena siapa kepada orang kafir. Bila dia masuk Islam dah kena patna lepas pada dia masuk Islam sama ada mualaf hak pun masuk melalui nikah ataupun mualaf orang tu dia masuk Islam dengan sebab dia nak kepada Islam. Hak ni kena ada dalam sangkum kita, orang mana-mana ataupun orang mana-mana yang -mana, bertanggungjawab kepada mualaf. Mengajar dia. Kalau dia tak reti dengan bahasa Melayu, kita kena mengajar dengan bahasa si eh? Kena mengajar dengan bahasa yang dia faham. Kena royak so, so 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 kepada dia. Ni lah Dalam sangkum kita kena ada Krop wong Di segi dakwah dan rakyat kepada Orang-orang yang ne, kepada Islam Ataupun orang Belum lagi memeluk Islam Akhir sekali Ayat yang ke Ni Pada waktu itu Kami Meterikan Baca malak tu Pada waktu itu Kami Meterikan Mulut mereka Tengok Dus, Apa ni Tulis saya dia dia tak suka mulut dia tulis min waw la ta ta marbutah ha tu siapa ada pimpinan anak rahman tengok situ kena baca molek nak mulut baca dia mereka sejurus sejurus maknanya sebetar katuk cua kraw dan memberi peluang kepada tangan-tangan mereka memberitahu kami kesalahan masing-masing anggota ni lah tangan kaki duk royak kepada Allah gapo yang mereka duk buat atas muka dunia sebab tu di akhirat sikit lagi kita akan boleh tahu siapa duduk beng na beng lang semua tiap-tiap kala atas muka dunia kadang-kadang kita tak tahu katanya siapa duduk beng lang duk wak tu wak gani tapi akhirat sikit lagi semua orang pakak boleh tahu sebab apa tu perpoi segala-galanya dan kaki mereka pula menjadi saksi tentang apa yang mereka telah usahakan. Masya-Allah, ne, kita wujud jadi kesal dengan Quran dan wujadilah Quran ni cara hidup kita. Mudah-mudahan dengan kita berpegang dengan Quran kita menjadi hamba Allah yang soleh dan akan duduk di dalam syurga belaka. Lepas itu, saya minta bercuti tiga hari. Esok Jumaat, satu, Ahad. Lepas itu, jumpa semula pagi hari esna, insya-Allah. Wallahu a'lam. ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.